Untuk hari ini kita sambung tajuk 3.1.2 eh. Itu uh, atur cara dan catat alih. ya okay, atur cara dan catat alih. Kalau sebelum ni kita tengok uh, cuma belajar berkaitan dengan apa si dukut dengan catat alih kan. Okey. Ya. Ha, uh, untuk hari, hari ini kita tengok berkaitan dengan atur cara pula lah. Uh, dan juga catat alih bagi bahasa penskripan klien. Okay, sebab ni melibatkan laman web ha jadi sebab tu dia ha, berkaitan dengan atur cara okay. dan juga macam takalilah. Okey untuk bahasa penskripan klien. Okay, bahasa jadi masuk. dekat sini dia kata uh, semasa membangunkan atur cara penskripan klien ni uh, murid ataupun kamu boleh melaksanakan proses pengisihan. Pengisihan ni tahu tak? Apa maksud dia? Isi. Hmm? Pernah dengar Apa perkataan cik? isi? Perkataan isi ni pernah dengar tak? No. Ha? No? Penis. Okay. Uh, isi ni maksud dia susun lah. Susun eh. Uh, kemudian pencarian. Okay. Lepas kita susun tu uh, kita proses uh, menyusun uh, ataupun mengisi kemudian mencari okey mencari nilai maksimum minimum dan juga mengira purata lah kan serta bilangan unsur dalam sesuatu atau cara okey jadi suatu nilai unsur tu adalah lebih baik lah lebih baik diisi uh, untuk memudahkan pencarian agar peparan menjadi lebih kemas lah ha, tu tujuan ni ya. tujuan kita buat pengisihan lah, ataupun penyusunan tu kan kemudian satu atur cara tu ataupun atur cara komputer perlu mengikut turutan arahan untuk melaksanakan proses pengisihan jadi proses pengisihan uh, terdiri daripada beberapa jenis ha, nama itu hanya dua jenis saja uh, proses pengisian yang akan dibincangkan dalam bab ni iaitu isihan buih, barbersort dan juga isihan pilih ata ataupun uh, selection sort kan. Uh, kalau sebelum ni kita dah tengok lah kan, barbersort, uh, selection sort ni. Okay, seperti yang uh, rajah 3.1.12 ya eh, ataupun 3.1.12. Uh, kat sini dah ada dua proses eh proses a uh, isihan boleh dah isihan a uh, pilih ni satu hmm ha isihan ni sama ada turutan menaik contohnya 1 2 3 ataupun turutan menurun okey contohnya uh, 3 2 1 kan ha tu contohnya lah kan tapi bila dia sebut rutan menaik dan rutan menurun tu kita dah, dah boleh bayangkan kan. Uh, menaik macam mana, menurun macam mana kan. Okey. Yeah. Uh, uh, yang tu dia bagi contoh je lah. Uh, nak memudahkan ataupun nak lebih faham. Okey kita tengok yang pertama isihan buih ataupun uh, berbesot. Okey berbesot ni uh, ialah satu algoritma. Algoritma mudah dalam pengisihan suatu senarai yang prosesnya dilaksanakan secara satu persatu lah. Ha, dilaksanakan satu persatu secara berturutan dengan membandingkan unsur-unsur bersebelahan dan akan menukar kedudukan ataupun dia swap lah. Okay. Swap tu dia ditukar lah, tukar kedudukan. Sekiranya berlaku turutan yang salah. Ha, Mana kalau ada turutan yang salah tu dia akan tukar kedudukan lah. Ha, ni contoh dia. Uh, uh, macam mana proses isihan buih tu berlaku kan. Ha, dia akan banding satu satu unsur bersebelahan tu. Okay. Yang sebelah menyebelah dia tu. Kemudian dia akan tukar uh, tukar ke kedudukan lah jika kedudukan tu salah kan. Ha, jadi terdapat dua proses perbandingan eh yang boleh dilaksanakan untuk menukar kedudukan. Ha, iaitu yang pertama dia banding unsur pertama sama ada lebih kecil daripada unsur kedua kan ha ni untuk urutan menaik uh, menurun lah okey untuk uh, urutan menurun dia akan bandingkan unsur pertama sama ada lebih kecil kan unsur daripada unsur kedua faham kan ni unsur pertama ya. ha banding unsur pertama sama ada unsur uh, pertama tu lebih kecil daripada unsur kedua ya kan, tu untuk untuk urutan menurun lah. Kemudian yang nombor dua tu, dia akan banding unsur pertama sama ada lebih besar daripada unsur kedua. Kan? Ini ha, untuk urutan menaik. Ha, Okey, tu macam mana dia buat perbandingan lah. Urutan uh, menaik dan menurun. Ha, contoh kat sini dia bagi, ha, ni atur cara lah. Ha, ni kalau sebelum ni kita duk uh, belajar berkaitan dengan Sidu kot. Ha, tapi ini satu cara. Okey, contoh tiga ni menunjukkan satu senarai. Okey, nombor diisi secara menaik dengan menggunakan kaedah isihan lah. Isihan buih. Okey, ha, ni, ni diisi secara menaik. Okey, kita bayangkan daripada satu, dua, tiga kan. Maksudnya yang daripada nombor kecil kepada nombor besar kan. Jadi atur cara Java JavaScript. Ah ha, ni dia bagi contoh JavaScript dan juga output untuk isihan bui ditunjukkan dalam rajah 3114 ni. Hmm okey sebelum ni kita dah tengok macam mana cara nak buat uh, HTML kan. Ah ha, so dekat sini HTML ni kita guna JavaScript. Okey dia ada buka uh, program lah tu. Dan penutup lah. HTML ni. Okay, penutup ni ada slash tu. Ha, kena biasakan yang tu eh. Dan di antara HTML, pembuka HTML dan juga penutup HTML ni. Okay, dia ada ni lah. Ha, content dia. Ha, kalau kau lihat dekat sini, body eh. Body, pasangan dia di bawah ni. Nah, boleh nampak kan? Kemudian script. Ha, script, pasangan dia script ok, pembuka uh, start tag dengan penut, uh, close tag kan ha, kemudian antara ni lah, di tengah-tengah ni dia punya um, uh, start tag dengan close tag untuk script tu no? ha, di tengah-tengah ni dia ada apa, no length uh, untuk mengira bilangan nombor dalam senarai Ha, length eh. Ni. No length eh. Okay, ni var ni. Var nombor 51432. Okay, dapatkan senarai yang belum diisi. Ha, dia bagi satu senarai. 51432. Okay, ni senarai yang belum diisi. Kemudian, yang dekat ni nombor length eh. Length untuk mengira bilangan nombor dalam senarai. Okay, var bilangan nombor. Okay, bil nombor eh. Bil nombor, kemudian no length. Okay, I dan J. Okay, I dan J. Var sementara nombor sama dengan uh, nombor kosong eh, yang dalam kurungan tu. Kemudian for. Ha, ni dia ada syarat ni kan. For I sama dengan kosong. Okay, I tadi kan. Ha, ni dia declare lah ni. I, nilai dia kosong. I, lebih kecil daripada bilangan nombor. Uh, bilangan nombor ni, yang ni kan? I, lebih kecil daripada bilangan nombor. I tu kosong kan? I, lebih kecil daripada bilangan nombor. Tolak satu. Kemudian I plus plus. Okay, dia reclaim macam tu. Kemudian four yang itu font untuk I eh. Kemudian for untuk J J sama dengan kosong Ni J ni eh ha, Dia declare kat sini Nilai J tu adalah kosong Kemudian J lebih kecil daripada bilangan nombor uh, Tolak I tolak 1 okay. Jadi J Plus plus ha, J tambah-tambah eh Kemudian if ha, Ni syarat dia if Nombor j, eh? ni untuk bandingkan unsur. Nombor j, nombor j ni kan. Nombor j ni, lebih besar daripada nombor j tambah 1. Ni bandingkan unsur lah. Sementara, sementara yang ni kan. Sementara ni, nombor ni kosong kan. Ok, nombor j. J nilai dia, kosong ni kan. Ha ni, j kosong. Kemudian nombor J, nombor J tambah 1. Ini untuk tukar kedudukan lah. Kemudian nombor J tambah 1 sama dengan sementara. Ini untuk tukar kedudukan lah. Maksudnya kalau bila dia dilihat ni. kalau Sebab ni dia nak nak mengira ataupun nak mengisi nombor ni secara urutan ni secara menaik. Maksudnya dia start daripada 1 lah. Okey. Sementara untuk yang ni, untuk tukar kedudukan, yang ni untuk bandingkan unsur. Okey, yang ini untuk mengira bilangan nombor dalam senarai. bilangan nombor ada berapa kan? Kemudian yang ni untuk uh, senarai yang belum diisi lah. Okey, kemudian document.write. Okey, apa yang dia nak write tu? Dia nak write nombor. Okey, dia nak paparkan nombor lah. Hmm. Okey. So yang ni lah nombor ni. Dia akan paparkan nombor lah. Ha, dokumen lah kan. kemudian tamat ataupun tutup screen. Ha, tutup body dan tutup HTML. Output yang akan dipaparkan ha, inilah. Satu 2 dua, koma, dua koma, kemudian tiga, empat dan lima. Hmm. Boleh, boleh faham ke? Satu cara ada output ni. Hmm. Faham tak faham? Tak faham? Boleh, boleh. Ah, oh, okey. Eh uh, yang penting dekat sini kamu kena tengok dia punya pasangan dia lah. Maksudnya kalau ada HTML, uh, apa, start tag tu? Nombor. Ha? Nombor? Okay. Uh, HTML uh, start tag ni. Uh, kena cari dia punya pasangan dah Close tag dia dekat mana kan? Uh, kemudian body. Body eh. Uh, macam tu dah Kemudian script. Okay. Sekarang ni script lah kan? Yang banyak-banyak ni semuanya script. Ha, uh, sebab apa? Cikgu tu skrip. Boleh boleh tangkap tak? Sebab apa cikgu kata yang banyak-banyak ni semua skrip? Hmm? Sebab dia berada di tengah-tengah ni antara uh, start tag skrip dengan close tag skrip. Ha, nah, ni semua skrip mana ni? Okay. Maksudnya kita menggunakan skrip untuk nak buat isihan nombor secara menaik kan ada siapa nak masuk ha ni kat okey okey ha nah, ni dah dah start dah ni Harifat kita masuk ni baik terkeluar oh puteri yang terkeluar ah Harifat masuk Harifat boleh dengar suara juga dah ya boleh Okay, okay, Tadi puteri masuk. Tapi dia terkeluar pula. Okay. Okay. Uh, tadi cikgu dah cerita sikit lah berkaitan dengan isihan buih ni. Okay. Muka surat 132 dan 133 eh. Uh, tadi dah, dah, sampai dekat satu cara ni lah. Uh, JavaScript. Okay. JavaScript ni. Dan juga output lah. Eh. JavaScript yang di atas ni. Yang bawah ni dia punya output dia 12345. Okay, ini uh, JavaScript untuk uh, ataupun atur lah atur cara untuk uh, nak mengisi ataupun nak menyusun nombor secara menaik menggunakan keadaan isihan buih. Ya. Okay? Ha jadi dekat sini dia, dia menggunakan JavaScript lah. Ya. Okay? okay, JavaScript. Dan juga di bawah ni dia punya output dia. Okey, yang dipaparkan ni. Okay, dia sama juga macam uh, cara yang kita belajar uh, minggu lepas. Okay, dia ada start tag, HTML dan close tag kan. Kemudian dia ada start tag untuk body dan close tag untuk body kan. Ha, begitu juga untuk script eh. Bila dia ada start tag, kamu cari pasangan dia. Close tag ni dekat mana kan. Boleh masuk. Okay, betul dia masuk eh. Okay, close tag dia. Kemudian, ha, di tengah-tengah ni lah, skrip dia. Nah. Ha, yang baris baris yang selepas skrip tu, ha, ni senarai yang belum diisi lah, 51432 tu. Kemudian, baris yang kedua, yang berikutnya tu, va bil nombor, no, apa, Lang dia punya bilangan eh, bilangan nombor dia tu. Okay, I dan J. Ha. Kemudian, var sementara ni nombor kosong. 4I sama dengan kosong. I dia lebih kecil daripada bilangan nombor tolak 1 kan. Kemudian, I tambah-tambah kan. Kemudian, J. 4J pula eh. Ha, tadi, 4I kan. 4I untuk, untuk nak declare ni lah. Nilai I tu berapa? Kemudian, 4J ni. Ha, nak declare. Nilai J pula. Okay, J bilangan nombor tolak tolak I tolak 1. Kemudian uh, semicolon tu J plus ha, plus. ni syarat ni If nombor J ha, dia kata sekiranya J tu lebih besar daripada nombor J plus 1. Ha, ni dia, dia untuk bandingkan usul. Okay. Sementara sama dengan ha, ni dia declare lah sementara tu uh, berapa kan? Ha, sebab ni dia ada va nombor, va bil nombor dan va sementara. Ha, ni dia nak declare sementara ni. Sementara ni nombor J kan? Nombor J apa? Kosong kan? Ha, ni J ni kosong nilai dia. Kemudian nombor J. Ha, dekat bawah tu nombor J sama dengan nombor J tambah 1. Ini untuk tukar kerudukan lah. Kemudian nombor kurungan J tambah 1. Ha, ini untuk sama dengan sementara. Ini untuk tukar kerudukan lah. Dia pusing ki, pusing mai. Sama je kan? Kan? Sementara sama dengan nombor J. Ha, ini nombor J tambah sementara kan? Sebab dia nak tukar kedudukan tu. Okay. Dia nak, nak meng, mengisih lah ataupun nak menyusun. Dia nak tengok uh, start daripada 5 ni dibandingkan dengan 1. Kan? 5 ni dibandingkan 1. Jadi nombor mana yang lebih kecil? Dia akan bawa ke kiri kan? Ha, kemudian dibandingkan ni pula 1 dengan 4 pula. Kan? Isihan tu kan? Okay. Kemudian uh, dokumen.write ni nombor. Okay. Ha, ini kalau dia ada perkataan write ni, dia, dia, akan papar lah. Ataupun tulis eh. Ha, dia nak tulis apa? Ha, dalam kurungan ni lah. Nombor. Okay. Dia nak tulis. Nombor. Nombor ni lah. Ni. 51432 ni. Nah. Ha ni. Cara macam mana nak dapat output dia. Kamu lihat. Uh, perkataan dokumen dot Ha, dia nak write apa? Dia, dia write nombor kan? Ha, ni nombor ni ya, jadi output yang akan dipaparkan yang nilah 1 2 3 4 5 okey ha itu untuk atur cara dan output lah bagi siham bu eh uh, turutan menaik okey a uh, untuk carta alir ni ha macam mana kita nak buat carta alir pula kan ha ni carta alir ni konsep dia sama dengan kita buat macam tak untuk si lah. Kan? Dia ada mula dan tamat. Okay, dia ada mula dan dia ada tamat. Okay, macam kita buat si hari tu. Jadi, kita sekarang ni kita buat atur cara. Kan? Jadi, atur cara tu kita pindahkan ke dalam cata alir ni. Ha, tengok yang pertama apa ni? Dapatkan senarai yang belum diisi nombor kan. Ha ni dapat senarai ni. <tuh> Kemudian ha kita tulis lah nombor 51432 kan. Ha sama yang yang ada dalam atur cara ni. 51432. Kemudian ha ini kena kenal pastilah. Senarai yang belum diisi ni dia kan uh, selepas mula ni, selepas mula dan sebelum tamat tu. Kan kalau si dokok tu dia ada tiga tiga perkara yang terlibat lah di di tengah-tengah ni. Apa dia benar tu? Berdasarkan simbol-simbol ni. Kotak, uh, segi empat tepat, uh, diamond, kemudian uh, segi empat tepat lagi kan. Kemudian diamond, uh, okay, uh, okay, diamond yang kedua, diamond yang ketiga dan segi empat tepat. Uh, kemudian dia ada ni, Parallelogram kan? Ya, okay. ingat lagi tak? Si dukuk hari tu. Yeah. Jadi, ha. Antara mula dan tamat ni, apa, -apa tiga tiga benda tu? Yang ada di tengah-tengah ni. Proses. Okey, proses. Proses yang tiga empat tepat kan? Ha, lagi yang ni, diamond ni untuk apa? Pilihan. Oh, Pilihan. Ya. Yeah. Pilihan. Pilihan ataupun syarat kan? Ha, pilihan. Ha, yang dekat sini pilihan sama ada benar ataupun palsu. Okey. Okay. Kemudian kalau yang bentuk paralelogram ni? Simbol untuk apa? Ada perkataan apa dekat situ? Output. Okay. Ha, untuk output sebab dia keyword dia papar kan? paparkan nombor. Ha, kena ingat eh. Tiga benda yang ada di tengah-tengah uh, antara mula dan tamat tu. Ha, uh, tiga, tiga benda tu lah. Sama ada input, uh, proses dan juga output kan. Ha, dekat sini input dia tak ada kan. Dia start dengan ini proses. Ha, yang ni proses, yang ni pun proses ni. Okay, kalau segi empat tepat tu untuk proses. Yang ni pun proses. Eh. Ha, pilihan yang bentuk diamond tu lah. Ha, jadi kita transfer lah daripada kod atau cara tadi. Yang ni, javascript ni. Eh. Kita pindahkan ke dalam uh, catat alih. Okay? Ha, jadi yang mula-mula tadi dia dapatkan senarai yang belum diisi. Ha, kita masukkan lah. Ha, guna segi empat tepat ni. Kemudian ha, anak panah ni jangan lupa eh. Sebab ini markah eh. Anak panah ni setiap anak panah ni satu markah. Bukan setiap, setiap satu nak pandang tu tuan makan. Semua sekali lah. Okay, aliran kan. Aliran, catat alir tu. Ha, tu satu markah eh. Kalau betul, dapatlah satu markah. Okay, kemudian. Yang selepas nombor tu. Ha, nombor length eh. Length. Untuk uh, mengira bilangan nombor dalam senarai. Ha, bil nombor. Bil nombor ni. Nombor length ni. Ha, ni. Var ni tak perlulah nak letak kan. Ah, ambil bilangan nombor sama dengan no no leng i dan j. Okey, nombor leng kemudian nombor sementara dan nombor i. No leng okey. Okey, nombor nombor leng ni kan. Nombor Biar nombor sama dengan no nombor leng. Okey, bil nombor sama dengan no length Tengok. Ha kan? Ha dia ambil dia dia situ kemudian sementara sementara yang mana? Yang ni kan. Sementara sama dengan nombor nombor kurungan kosong. Ha dia ambil sementara nombor dan dia punya tu lah dalam kurungan tu. Ya. Okay? Ha seterusnya dia ambil apa? I. I sama dengan kosong. Hai. Oh, ni ambil yang ni. Okay. Hai sama dengan kosong. Okay, ni ambil yang tu dulu kan. Ha, nah, jadi, tiga-tiga perkara ni lah kena ada dalam. Uh, itu Okay, info masuk. Okay. Ha, nah, Ketiga-tiga nombor ni ada dalam dalam sini lah. Okay dalam kota untuk proses ni lah. Okay. Untuk nak mengira bilangan nombor dalam senarai. Kemudian ada masuk kepada pilihan. Pilihan. Okay. Adakah I lebih kecil daripada nombor bilangan nombor? Tolak satu. Kan? Pilihan yang pertama tu lah. Ha, ni ya. I lebih kecil daripada bilangan nombor? Tolak satu. Ini syarat yang pertama kan? Ha, dia masuk tu. Okey, jika benar, J sama dengan kosong. Jika palsu, dia akan paparkan nombor. Okey. Ha, dekat I tu lebih, lebih kecil daripada bilangan nombor tolak satu. Tolak satu kan nanti satu ni. Hmm. Bilangan nombor ha, tolak satu kan. Nah, jika ya, dia dia akan. Ataupun jika benar. Okey, pasangan untuk benar adalah palsu lah. Ha, nah, ini jangan tertukar pula eh. Nanti kamu ubah uh, ya ataupun tidak pula. Nah? Ha, nah, benar ataupun palsu lah. Kalau kamu start benar, pasangan dia palsu. Kalau ya, pasangan dia tidak lah. Nah. Okey, sekiranya benar, dia akan uh, proseslah j sama dengan kosong. Okey, sekiranya benar, syarat ni dia akan pergi kepada j sama dengan kosong. Hmm, mana j sama dengan kosong? Ini kan. Ha, j sama dengan kosong ini. Kalau syarat tu benar lah. Kalau syarat tu palsu. dia akan papa papa akan nombor lah. itu ha, maksud dia. Kemudian uh, sekiranya benar J sama kosong, kemudian dia akan tengok lagi syarat yang berikutnya. Ataupun pilihan yang kedua tu. Okey, adakah J lebih kecil daripada bilangan nombor? Bilangan nombor apa? Uh, negatif I tolak satu eh? tolok i Tolak I tolak satu. Yang itu dekat mana? J bilangan nombor I tolak 1 tu. Ha, yang ni kan? Ah ni dia nak tengok J pula. Yang tadi, I kan? J sama dengan kosong. I kemudian. Okey, sebab tadi dia, dia tengok I dulu. I sama dengan kosong kan? Ha, lepas tu dia tengok syarat ni. Ha, okay, untuk yang kedua ni, sekiranya benar, dia akan tengok J pula. J sama dengan kosong. Kan? Ha, lepas, lepas dia tengok I, dia tengok J pula. J sama dengan kosong. Kemudian dia tengok syarat ni lah. Ha, Adakah J ni lebih kecil daripada bilangan nombor uh, negatif I tolak satu tu. Hmm, dipindahkan dekat sini pula. Ha, ke J lebih kecil ataupun sum, uh, daripada bilangan nombor uh, negatif i tolak satu. Jika benar, dia akan tengok yang inilah lah. Dia, dia, dia pergi pada syarat yang, yang berikutnya pula. Adakah nombor j lebih besar daripada nombor j tambah satu? Uh, ha ni. Nombor j lebih besar Daripada nombor J tambah 1 kan ha, Dia nak bandingkan unsur tu ha, Syarat yang berikutnya Okay ha, J, Itu kalau benar Kalau palsu Dia ulang balik lah I sama I tambah 1 Dia balik Dia, dia patah balik kan I sama I Tambah 1 ya, Tadi I, I nilai berapa kan Kosong kan ha, Tambah 1 jadi 1 Kemudian dia, dia ulang balik proses tu. Okay, dia ulang, ulang, ulang. Ha, tu kalau pasu. Tapi kalau benar, nombor J lebih besar daripada nombor J tambah satu. Ha, dia, dia tengok ni, adakah syarat tu ha, nombor J tu lebih besar daripada nombor J tambah satu. Ha, kalau benar, dia akan teruskan lah syarat yang berikutnya sementara tu. Ha, dia baca yang ni. Okay, sementara tu. Okey, sementara sama dengan nombor J kurungan kan? Eh, nombor kurung, eh, kurungan J, nombor J ada yang dimasukkan yang tu lah. Kalau benar, dia masuk ketiga-tiga ni, dimasukkan dalam uh, satu kotak ni, proses ni. Kalau benar. Uh, tapi kalau pasu, dia patah balik. Dia patah balik kan? Nah, J sama dengan J tambah satu. Pada dia ni, dia ulang, ulang, ulang. Okay. Ha, ni kalau pasu ni, dia awal-awal lagi dipaparkan nombor kan. Ha, kemudian tamat. Okay. Ini catat, catat alih untuk urutan menaik. Nampak macam pening eh. Boleh beli ikut eh. Ya. Hmm. Kena fahamkan kan uh, dia punya javascript ni. Dan macam mana cara kamu nak transferkan ke dalam uh, catat alih. Okay. Ni konsep dia sama dengan uh, si dukuk lah. Si dukuk dan catat alih. T Tapi ini uh, atur cara. Atur cara dia catat alih. Ha, macam mana kamu nak, nak nak transferkan atur cara ni nak masukkan ke dalam catat alih ni. Okay. Catat alih misalnya dia ada mula dan tamat kan. Ha, di tengah-tengah ni lah. Input, proses, output. Yang tu yang kamu kena kenal pasti. Okay. Yang bahagian ni dia tengah-tengah skrip ni. Hmm. Jadi dia punya konsep asas tu lah. Okay. yang kena fahamkan betul-betul eh. Okey. catat eh uh, carta Ali bagi isihan buih turutan menaik. Yang atas ni atau cara kan? Atau cara bagi bagi isihan buih turutan menaik. Hmm, okey. Okey, ni kelebihan kelebihan isihan buih lah. Ha, dia, dia, kata dekat sini, uh, antara kelebihan menggunakan uh, algoritma isihan buih ni ataupun bubble sort ni, dia untuk nak membuat pengisihan lah. Pengisihan. Uh, ataupun kelebihan dia, isihan ni lebih mudah lah. Lebih mudah dibina dan lebih, lebih mudah difahami. Okay. Ha, kelebihan menggunakan algoritma isi hambuh ni. Kemudian a uh, pengisihan secara bubble sort ataupun isihan buih ni dia sesuai digunakan apabila bilangan di dalam unsur adalah kecil lah. Okey. Ha, bilangan dalam unsur ni kecil. Ah ha, ni ada berapa? 5 aja. Okey, ada 5 nombor kan. Okey, menjalankan perba perbandingan tu perlu dibuat satu persatu lah hingga akhir senarai. Okey, dibandingkan nombor daripada 5 dibandingkan dengan 1 kan. Ha, kemudian dia buat isihan lah Nombor mana lebih kecil, mana yang besar kan. Kemudian dipindah tempat. Kemudian 1 dengan 4. Ha dia sebelah-sebelah kan, sebelah menyebelah. Tapi kalau lah kalau nombor tu beribu kan dia tak tak sesuai kan no. ha, sebab yang ni dia kata kelebihan ni untuk uh, bilangan unsur yang kecil lah kan, manakan perbandingan perlu dibuat satu persatu sehingga akhir senarai okey jadi isihan buah ni adalah sesuai untuk uh, digunakan untuk tujuan pembelajaran dan bukan untuk aplikasi sebenar ok, dia, dia contoh ajalah lah kan, dalam kita punya pembelajaran ni walau bagaimanapun isihan ni masih boleh digunakan apabila ingin menyusun buku-buku di rak buku yang kecil lah. Kan kalau kita nak susun buku di rak yang kecil tu, sesuai lah kita guna isihan uh, buih ni. Ataupun bubble sort ni. Ha, okay, itu dia punya gambaran lah. Sikit gambaran. Uh, macam mana coding ataupun atur cara tu di uh, apa? terjemahkan ataupun di Ha, pindahkan ke dalam Cata alih lah Dah ha? ha, kena faham Ini kena study Semula lah nanti Kena tengok balik kan Macam mana Kena fahamkan satu-satu Contoh empat ni Secara menurun lah ha, kalau tadi Secara menaik Okay Contoh empat ni Menunjukkan satu senarai Kod Buku eh Diisi secara menurun Menggunakan kaedah isihan buih Ha, menggunakan ka Kaedah isihan buih Ataupun uh, Bubble sock juga eh Ha, sama macam tadi dia ada html ha, start tag dengan close tag tu kemudian ha, dia ada body untuk uh, apa start tag dan ha, penutup ni ataupun close tag ni kan slash tu penutup lah kemudian script ha script uh, dan, ha, penutup dan penutup ni pembuka dan penutup ni di antara script eh uh, start tag dengan close tag untuk script tu. Ha yang ni lah oh. kamu kena tengok ni. Ha ni yang yang kata ada apa? input, process dan juga output. Ha, tapi ini mungkin dia tak ada tak, uh, input dia tak ada kan? Yang ada pun process dan output. Okey, yang yang tengah-tengah ni lah kita kena ni. Ha sebenarnya yang kurungan ni eh, kurungan ni pun kena ingat eh dia ada pasangan dia. Buka dan nah ha, ni close ni nah ha, ni pun sama ni pasangan dia nah ha, ni untuk buka yang ni tutup ni ha, kalau tertinggal salah satu ni kamu dah dah ada uh, buka kurungan kamu tak ada tutup kurungan kan ni ha, ni dia, dia akan ya. ha ni untuk pasangan dia yang ni nah kena faham pasangan dia yang ni okey yang ni pasangan dia yang ni sampai kat sini okey yang ini sampai, sini. Boleh? Boleh faham tak? Kurungan ni. Ya, yeah, faham. Uh, okay, Alhamdulillah nak lah kalau boleh faham. Okay, cikgu ulang eh. ini pasangan anda yang ni. Ini penutup, ini pembukaan. yang bawah ni penutup, yang ni pembuka. Buka kurungan lah. Dan yang tak ni, uh, ni. Ini dan ini. ini kena tengok lah. Okay, ini ada buka kurungan, tutup kurungan. Ha, dia, dia ada dekat dekat bawah ni. Dia punya coding dia lah. Kemudian yang ni untuk apa? Untuk uh, if ni. If uh, sampai sini. Kemudian yang ini untuk yang ini. Tukar kedudukan ni. Ha, ni kurungan dia. Ha, tu cara kamu kena belak satu persatu lah. Simbol dia, uh, kurungan, buka kurungan, tutup kurungan. Kemudian HTML, buka HTML, tutup HTML. kemudian body, script. Ha, nah. Faham kan yang tu? Nah? Itu dia punya basic dia lah untuk tu cara uh, jawab JavaScript ni. Ataupun code HTML. Ha, dia punya konsep dia sama lah. Okay. Dekat sini script. Nah, selepas script tu dia dia kata buat kod buku.lang untuk mengira bilangan kod buku dalam senarai. Ah tu yang baris kedua noh. Yang baris pertama ni dapatkan senarai yang belum diisi. Ha uh, va kod buku. Okey. Ha uh, 110, 102, 105, 101 dan 100. Okey, kalau tengok sini sebab atur cara ni untuk nak nak menyusun atau ataupun mengisi uh, kok kod buku tu secara menurun. Maksudnya ha, so, eh, daripada 110 sampailah 100 kan. Nah, ha, tapi ini nampak macam satu dah ikut dah tapi sebenarnya dekat sini dia tak ikut kan. Nah, ha, sampailah kena. Ha, dua ni lah kan. Dia tak ni. Kalau 101 dengan 100 tu dah ada okey dah. Ha, ni 102 dengan 105 ni. Okey, ha, tapi dia kena kena start daripada ni jugalah kan. Nombor yang besar sampailah nombor yang paling kecil lah. Okey, ni kod buku eh. Kod, kod buku dot Kod buku dot Kemudian untuk mengira bilangan kod buku lah yang ada dalam senarai tu. Ha, length tu bilangan eh. Bilangan. Maksud nak anak nak kira bilangan kot buku ada berapa kat sini? Satu, dua, tiga, empat dan lima. Okay. Ha, dia akan kira lah. Kot buku dot length tu maksud dia, dia kira ada, ada berapa? Uh, bilangan kot buku. Okay. Ha, kemudian, koma I, koma J. Ha, kemudian sementara. Ver sementara sama dengan kod buku. Kot buku kosong lah nilai dia. Nilai dia kosong dulu. Dia, dia, ini dia declare lah. Okay. Dia istiharkan dulu. Satu cara tu. Ataupun nilai uh, semua ni lah. Kod buku berapa dia punya nilai dia. Okay. Yang dalam kurungan ni nilai dia lah. Kod buku tu. Ha, apa yang ada dalam kod buku inilah. Lima-lima kod ni. Kemudian bilangan kod. Kod.lang i, j. Ha, sementara kod buku dia punya nilai dia kosong. Ha dia start dengan kosong kan. Kemudian document.write. Ha ni lah yang nak dipaparkan ni, nak ditulis. Ah ha, bila ada perkataan write tu ha inilah output dia. Ha dia nak tulis apa? senarai kod buku yang ada buka kurung ah, buka kurungan. Nah, buka dan tutup kurungan ni, kemudian dia ada buka kata dan tutup kata. Ha dia sampai sini. Ha ni output dia lah macam mana cara kamu nak mendapatkan output antara buka dan tutup kata ni. Kemudian kamu nampak ada space tak dekat sini? Ada space kan? Ya. Ah ha, maksudnya nanti uh, output dia akan tulis senarai kod buku sebelum isi uh, apa titik-titik tu. maksudnya dia akan, dia ada jarak sikitlah. lah ha, tapi kalau kamu uh, kemudian tambah kod buku ni. Masuk dekat sini dia akan tulis lah kod buku berapa. Masuk ni ada jarak sikit lah sebab ada space ni. Kalau lah kamu letakkan uh... apa penutup kata kan. Ha, ni buka kata, ni penutup kata. Kamu rapatkan dekat sini. Rapatkan dengan titik-titik tindih ni. Ah ha, dia akan terus kok buku ni. Dia rapat lah. Rapat dengan titik tindih ni. Ah ha, dia rapat. Ha, macam ni dia ada jarak, ada space ni. Dia, dia jarakkan sikit lah. Ha, tu, tu macam mana cara aku nak buat coding nanti kan. Nah, kalau rasa rap, uh, dia punya output tu rapat, kod kod ni rapat dengan uh, apa titik dia ni, kamu letaklah space. Sebab dalam satu cara, space tu dikira uh, macam abjad jugalah kan. Ha, dikira macam ada ada benda lah dekat situ. Okay. Okay, seterusnya. So, Ha, lepas ni do, dokumen dot right tu semua. Ha, ni untuk nak nak bandingkan unsur pula ni. Bandingkan unsur. Ha, ni dia, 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 declare lah. Ha, ataupun dia punya syarat-syarat dia. I sama kosong. I sama kosong. Ha, ini lah. I sama kosong. I lebih kecil uh, daripada bilangan kod negatif satu ataupun tolak satu. Kemudian I plus plus. Ha, tu untuk I eh. Lah. Kemudian 4J. Ha, dia nak, nak declare J pula. Okay. Ha, 4J dengan 4I ni dia nak declare nilai. Nilai J dan nilai I lah. Berapa kan? Ha, ni yang atas tu dah, dah kita letak dah. 4I sama dengan kosong. Kemudian bawah tu letak lah. 4J sama dengan kosong. Kemudian J. J daripada, lebih kecil daripada bilangan kod. Tolak I tolak 1. Kemudian J tambah-tambah kan ataupun plus-plus tu. Ha, ni pilihan yang berikutnya lah. If kod buku, kod buku J lebih kecil daripada kod buku J tambah satu. Ha, ni nak, nak bandingkan unsur lah. If tu kan dia punya syarat kan. Ha, jadi dia akan declare lah kat sini. Sementara sama dengan kod buku ha, nilai J kan. Kod buku nilai J kan. Kemudian kod buku ni J. Kod buku J tambah 1. Ha, tadi J dia start dengan kosong kan? Ha, ni J dia kosong. Ha, J, kod buku J tambah 1 sama dengan sementara. Kan? Ha, ni. Ha, ni untuk tukar kedudukan lah kan, ni. Nampak? Dia label kan dia dekat sini untuk tukar kedudukan. Kalau yang atas ni untuk bandingkan unsur. Adakah kod buku J tu lebih kecil daripada kod buku J tambah satu kan? Ha, ni nak bandingkan. Ha, jadi nak, nak, nak sort lah kan? Nak isi daripada 110 ni hinggalah 100, 100, 100 ataupun 100 kan? Ha, ni untuk tukar kedudukan. Okay. Kemudian dokumen dot write. Ha, ni sama lah. Ini untuk output dia. Okey. Kemudian BR ni. Uh, senarai kod buku selepas isi secara menurun. Tambah kod buku. Ha, ni dekat sini nanti. Nak akan paparkan. Uh, senarai kod buku selepas isi secara menurun. Ha, ni paparlah kod. Sebab dia tambah kod buku ni. Kod buku yang ni lah. Nah. Ha, ni yang lima-lima ni. Okay. Ada ha, tambah lah. Kod buku dekat sini. Berapa? ni? Uh, 1, 0, uh, 1, 0. 1, 0, 5. Kemudian. Uh, 1, 0, 2. 1, 0, 1. Dan 1, 0, 0. Okay. Ada apa-apa sini. Ah, ha, ni penutup ni macam tadi lah. Macam cikgu kata kan. Jadi output ni dekat sini lah. Nampak? Okay. Ni output yang pertama. Sebab. Cikgu kata apa tadi? Ada perkataan write kan? ni dokumen.right ni sama tak? senarai kod buku sebelum isi tambah kod buku ni akan tambah kod buku kod buku mana? yang ni kan? Ha, 110, 102, 105 nampak? nampak tak ni? kan? Ha, kemudian dokumen.right yang kedua yang ni lah Senarai kod buku selepas isi secara menurun. Ha, ni apa? Yang kom, uh, titik bertindih kan? Ha, nampak tak? Dia ada space kat sini kan? Ha, sebab dia jarak ni. Yang penutup kata tu dia, dia, jarak sikit. Ha, okay. senarai kod buku selepas isi secara menurun. Ha, tambah kut buku. Ha, dia dia apa-apa kan lah. Ha, selepas apa? di diisi secara menurun tu ha, 110 105 102 101 dan 100 kemudian ha, dia dipindahkan ke ke dalam carta alirlah ya yeah, macam tadi eh macam tadi juga ha, dia ada mula dia ada tamat nah yeah? ha, papar ni untuk input output kan jadi ha, bila ada perkataan papar tu ha, kena tahulah ha ni Ni output. Ni papar kan. Ha, ni proses. Okay. Sama macam tadilah Nah. Dan macam mana kamu nak transferkan uh, daripada atur uh, cara ni ke dalam catat uh, ke catat alir ni. Ha, sama lah. Macam isihan menaik tadi. Ha, ni untuk turutan menurun kan. Ha, jadi cikgu tak tak perlu terangkan secara detail kot no. Sebab tadi kita dah tengok kan eh. contoh untuk menaik isihan menaik. Ni isihan menurun. Boleh tak macam tu? Sebab masa pun nak habis ni. Ha? Semua masih macam orang cikgu eh? Oh, okay. Tiga orang eh? Hmm? Boleh nah? Ya, ada. Boleh. Okay, jadi kita berhenti sampai muka surat 136 ni eh. Untuk hari ni. Uh, ada soalan nak tanya? Saya nak bilang menurun ya. Boleh faham tak? Lah? Macam mana nak buat uh, coding ataupun kod atau cara dan macam mana nak buat catat alih. Nah? Nah, ni markah dia banyak juga ni kalau bahagian ni. Okay. Jadi kena fahamkan betul-betul lah. Okay. Minggu depan Insya uh, insyaAllah kita masuk Uh, sana. Isihan uh, selection sort apa lah. Isihan pilih. Okay, hari ni kita dah tengok lah. Uh, isihan uh, bubble kan. Bubble sort. Um, selection sort kita sambung minggu depan.